Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'd. Saudara penerbit Al-Ustaz Mahdi Syahrudin, seterusnya sidang pendengar yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian. Firman Allah dalam ayat ke-51, 52 dan 53. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ma ashhadtuhum khalqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim wama kuntum muttakhidhal mudillina 'aduda. Wa yawma yaqulu nadu syuraka'i alladhina za'amtum fada'awhum falam yastajibu lahum waja'alna bainahum mawbiqa. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. Sadaqallahul azim. Maksudnya, aku tidak memanggil mereka menyaksi atau membantuku menciptakan langit dan bumi, dan tidak juga meminta bantuan sesetengahnya untuk menciptakan setengah yang lain, dan tidak sepatutnya aku mengambil makhluk-makhluk yang menyesatkan itu sebagai pembantu. Dan ingatkanlah, masa Allah berfirman, panggillah sekutu-sekutumu, panggillah sekutu-sekutuku yang kamu katakan itu untuk menolong kamu. Lalu mereka memanggilnya tetapi sia-sia saja, kerana makhluk-makhluk itu tidak menyahut seruan mereka. Dan kami jadikan untuk mereka bersama sebuah tempat azab yang membinasakan. Dan orang-orang yang berdosa itu tetap akan melihat neraka. Maka yakinlah mereka bahawa mereka akan jatuh ke dalamnya, dan mereka tidak akan mendapati sebarang jalan untuk mengelakkan diri daripadanya. Dalam kuliah yang lepas telah kita lihat bagaimana syaitan mempengaruhi manusia. Ayat ke-51 merupakan satu penegasan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Janganlah kamu jadikan syaitan sebagai member kamu, sebagai partner kamu, yang menyebabkan kamu ni menyesatkan diri kamu dan menyesatkan orang lain bersama dengan kamu. Telah kita lihat bagaimana pandangan yang dikemukakan oleh Al-Imam Al-Ghazali dalam kitabnya Mukashafatul Qulub, gambaran syaitan menguasai manusia. Sekali lagi diulang, syaitan menguasai manusia ada berbagai cara. Antaranya dengan menguasai di manusia menyebabkan dia marah. Bila dia marah, dia melakukan apa sahaja. Yang kedua dengan sebab mengikut syahwatnya. Yang ketiga dengan sebab harta. Dan memperincikan satu persatu 3 teknik syaitan menguasai manusia ini. Syaitan menguasai manusia bila manusia kenyang. Disuruh makan banyak-banyak. Makan banyak-banyak supaya kamu pun rasa kenyang, kamu malas berfikir. Bila malas beribadah, akhirnya cenderung untuk melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Lihat dalam sebuah hadis, Nabi SAW menggambarkan syaitan ini menguasai zahir kepada Nabi Yahya AS, dan berkata kepada Nabi Yahya, dia membawa tali tunjuk kepada Nabi Yahya. Nabi Yahya mengatakan, apa benda yang kamu bawa itu? Dia kata, inilah dia syahwat yang mana aku menjadikan manusia terpengaruh dengan aku. Aku ambil tali ini, aku ikat dia bila dia kekenyangan. Rupanya bila dia kenyang, aku ikat dia, lalu dia malas nak bangun sembahyang, menyebabkan dia malas untuk melakukan perkara-perkara ketaatan. Jadi ini satu pendekatan syaitan, memperincikan bentuk-bentuk langkah-langkah teknik rahsia syaitan menguasai manusia. Yang kedua, kata Imam Ghazali, minha hubut tazyin minal inath wathiyab waddar. Syaitan ini menghiaskan manusia supaya berpakaian cantik, berpakaian indah. Indah, cantik ni tak apa. Dalam hadis sahih riwayat Bukhari dan Muslim, innallaha jamilun yuhibbul jamal. Allah ini cantik, Allah suka pada yang cantik. Maksud tazyin ni ialah kita apa istilahnya? Kita make up over sangat, tabaruj, berhias lebih-lebih sangat. Dia benda yang berlebihan ni tak elok lah para pendengar sekalian. Dia terlalu kurang tak elok, dipanggil ifrat. Ifrat ni berlebihan sangat. Tafrit ni tak ada langsung pun tak elok juga. Dia kena munasabah lah, agak-agak benda-benda yang orang nilai benda tu tidak terlalu over sangat dan tidak terlalu kurang sangat. Jadi syaitan ni bila menjadikan seseorang itu terikut dengan
bila dia ini gila kan untuk pakaian cantik, untuk tabaruj over sangat. Bila over sangat, kita pun merasa diri kita lebih pada orang lain, habislah. Bila merasa diri kita lebih orang lain, habis, syaitan menguasai kita. Yang ketiga, huraian kepada faktor-faktor syaitan menguasai manusia, at-tama' finnas. Kita ni memiliki sifat tamak. Tamak maknanya mengkehendaki sesuatu perkara yang Allah SWT tidak tetapkan untuk kita. Tamak pada harta orang lain, tamak pada apa yang orang Allah kurniakan kepadanya. Dan kalau kita lihat yang keempat, kata Imam Al-Ghazali dalam kitabnya Mukasyafatul Qulub, cara syaitan menguasai manusia bila dia terburu-buru membuat sesuatu keputusan, namanya al-ajalah. Al-ajalah tu minasyaitan wa ta'anni minallahi ta'ala. Ajalah ni tergopoh-gapar dalam menghukum dan bersabar ataupun berwaspada itu daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi sebagai seorang pemimpin, sebagai contohnya, jangan cepat-cepat jatuhkan hukuman. Pastikan perkara ini betul terlebih dahulu. Ataupun kita menjadi seorang hakim, kita hendaklah membuat keputusan yang tepat mengambil banyak perkara. Telah pernah kita huraikan sebelum ni, adab menjadi hakim dalam Islam. Tak boleh menghukum bila kita lapar, tak boleh menghukum bila terlalu kenyang, tak boleh menghukum bila seseorang itu terlalu marah. Ada hadis-hadis yang dikiaskan oleh para ulama kepada keadaan pengaruh emosi yang lain. Tak kala kita membincangkan sebelum ini tentang bagaimana etika menjadi seorang hakim. Muslim-muslimat yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian. Ini yang keempat. Yang kelima, kata Imam Ghazali dalam kitab Mukasyafatul Qulub, hendaklah kita menguasai diri kita daripada dipengaruhi rasa bakhil. Bakhil lebih kurang macam tamak juga. Tamak ni mengharap apa yang ada pada orang melempah kepada kita. Bakhil, kita tidak mahu mengeluarkan apa yang ada pada kita untuk membantu orang-orang lain. Kita mendakwa kita keluar zakat cukup. Zakat ini kadang-kadang ada kurangnya. Kita tak kira betul pendapatan kita. Kita pun tak tahu pendapatan banyak sangat kadang-kadang. Macam salat lah. Salat fardu kita kerjakan 17 rakaat sehari semalam. Kita pun banyak lupa rakaat. Kadang-kadang lupa perkara-perkara penting dalam sembahyang itu. Sebaik menyelamatkan kita sebab kita berjemaah je. Lupa, kita teringat macam-macam perkara. Jadi kekurangan-kekurangan ditampung dengan ibadah-ibadah salat nafil, salat-salat sunat. Maka demikian juga bila zakat kita keluarkan, merupakan satu kewajipan, kita lakukan sedekah untuk menampung zakat kita, pengeluaran zakat yang tidak cukup sebenarnya. Yang keenam, cara syaitan menguasai manusia, ta'assub lil mazahib wal ahwa wal hiqd al khusum. Ini wa nazar lahum bi'ain al ihtiqar wa dhalika mimma yuhlik al ibad wal fusaq jami'an. Sifat ta'assub kepada pandangan-pandangan kita yang tertentu dan menolak pandangan orang lain, dan ta'assub kepada mazhab-mazhab, pandangan-pandangan school of thought kita saja, dan juga perasaan hawa nafsu dan dengki kepada musuh. Ini merupakan dan melihat mereka dengan pandangan yang hina. Melihat orang lain, kita memandang orang lain, kita belittle orang lain, kita underestimate orang lain, kita memandang orang lain ni remeh, orang lain ni rendah, orang lain ni banding dengan kita lebih hebat. Ini merupakan satu penyakit namanya ta'assub lil mazahib wal ahwa wal hiqid. Kita akhirnya dikuasai oleh syaitan, membuka laluan untuk syaitan menguasai kita sebenarnya. Jadi saya menyeru diri saya dan muslim-muslimat yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian, kita bergaullah dengan orang lain seperti yang disebut oleh Al-Imam Asy-Syafi'i dalam bait syairnya, idza rumta an tahya saliman minal adha wa dinuka sayyinun wa hadhuka mawfuru lisa la yantiqan bika lisanu sawatan fa kulluka sawatun wa linnasi alsinu wa ashir ma'rufin wa samih man ihtada wa dafi' walakin billati hiya ahsanu. Ya, kata-kata ni hebat, masya-Allah. Kalau kamu nak hidup selamat, agama kamu mulia, dan juga maruah kamu tidak dicemari, hendaklah kamu bergaul dengan orang lain. La yantiqan bika lisanu sawatan, jangan cerita keaiban orang lain. Kan hukama mengatakan tuba liman syaghalathu uyubuhu an uyubin nas. Baik sekali orang yang sibuk memikirkan keaibannya daripada memikirkan keaiban orang lain. Sibuk duk hitung keaiban orang lain, cari keaiban orang itu, cari keaiban orang ni. Ni orang alim ni tak faham hadis, seolah-olah kita saja yang faham dalam masalah-masalah itu.
Jadi ini satu perkara yang kita kena elakkan. Ini akhirnya siapa yang menang dalam perkara-perkara sedemikian? Syaitan yang menang. Kita ada banyak tanggungjawab untuk kita selesaikan. Bukannya membawa perkara-perkara perselisihan yang akan berlaku sampai ke hari kiamat. Perselisihan pandangan yang memang berlaku daripada zaman Nabi SAW. Dan perselisihan ini berlaku disebabkan penilaian kepada hadis yang seorang mengatakan sahih, yang seorang mengatakan ada lebih sahih daripadanya. Jadi muslim-muslimat yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian, perkara-perkara seperti ini harus dielakkan dengan sebab kita mempunyai matlamat yang lebih jauh. Kita ada banyak rangka kerja yang belum kita capai. Kita ada banyak objektif yang perlu kita raikan bersama-sama. Matlamat yang kita nak jayakan bersama-sama, nak bagi pendidikan kepada umat Islam, dan mereka ini merupakan aset kepada kita semua. Jadi tak seharusnya kita menimbulkan perseteruan-perseteruan yang boleh merugikan orang Islam itu sendiri. Jadi muslim-muslimat yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian, ini merupakan jalan-jalan syaitan menguasai manusia. Kalau kita lihat, Allah SWT menjelaskan dalam ayat yang ke-52, wa yauma yaqulu nadu syuraka'i alladhina za'amtum fada'awhum falam yastajibu lahum wa ja'alna bainahum mabiqa. Dan pada hari itu Allah akan menyeru, mengatakan, panggillah sekutu-sekutu aku. Dahulu kamu kata aku ni ada sekutu, ada pembantu-pembantu aku yang membantu dalam pemerintahan di dunia dahulu. Kamu panggil dia, aku nak tengok siapa dia itu. Akhirnya bila panggil tak ada siapa pun menyaut. Muslim-muslimat yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian, di sini menampakkan kepada kita bahawa manusia ini sebenarnya tertipu untuk menganggap Allah SWT ada pembantu-pembantu. Ini banyak berlaku kepada golongan yang sesat, menganggap ada rasul lagi selepas Nabi Muhammad SAW untuk membantu mengembangkan Islam, membantu ada alim ulama, wali-wali yang tertentu yang harus kita puja, tawasul dengan dia kerana dia mengetahui apa yang Allah SWT kehendaki. Dia boleh membantu memberi syafaat kepada kita. Ini pandangan-pandangan khurafat ni kena jauhi muslim-muslimat sekalian. Alhamdulillah dalam keadaan semasa kita tidak lagi diganggu oleh fahaman-fahaman seperti ini. Tapi kita bimbang bila masyarakat menjauhi ilmu, terbimbang suasana seperti ini akan terbit semula, seperti yang berlaku di negara-negara jiran kadang-kadang. Mereka mendakwa ulama ini telah meninggal dunia, harus kita abadikan mereka, kita harus mendekati mereka dah meninggal dunia, kita puja kubur mereka. Akhirnya jadi puja kubur pula. Datang ke masjid bukan nak sembahyang, tapi nak jumpa dengan Allah yarham yang telah meninggal dunia ini. Seolah-olah jadi menyembah kubur pula akhirnya. Nak jalan singkat kerana memandang dosa banyak sangat. Sebenarnya dosa banyak sangat ni taubatlah kepada Allah. Apa pergi jumpa dengan orang tu. Orang tu bukan boleh bagi syafaat kepada kita. Memang dia orang alim, tidak dinafikan, tapi kita tak pasti dia boleh bagi syafaat, dia selamat atau tidak, kita pun tak tahu. Itu sebab Allah SWT mengajar kita untuk bertaubat kepadanya dalam banyak firman-Nya. Antaranya kalau kita lihat surah Az-Zumar ayat 53, qul ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Katakanlah kepada hamba-hambaku yang banyak melakukan dosa, kembalilah kepada aku mengampunkan semua dosa. Innahu huwal ghafurur rahim. Allah SWT ni maha pengampun, maha penyayang lagi. Jadi muslim-muslimat yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian, kalau kita lihat ayat ke-51 juga, Allah SWT menjelaskan orang ni menjadikan syaitan sebagai adud. Adud ini maknanya pembantu. Pembantu dalam arti kata nak menyelamatkan dia daripada kesusahan hidup dunia. Banyak orang pada hari ini berjumpa dengan bomo-bomo, berjumpa dengan dukun-dukun, dengan pawang-pawang, dengan orang yang tertentu yang didakwa boleh membantu dia untuk keluar daripada kemelut ekonomi, untuk keluar daripada kemelut keluarga. Apakah benar perkara seperti ini boleh dilakukan oleh mereka? Kadang-kadang menambah lagi keadaan menjadi complicated. Wang yang dikeluarkan, kejayaan, kebahagiaan yang didambar itu tak sampai-sampai pun. Kan baik kalau muslimin-muslimat sekalian mengamalkan satu hadis. Hadis ini riwayat Abu Dawud dan juga Tirmizi, dan dianggap sahih dalam kitab Sahih Al-Kalim At-Tayyib oleh Al-Albani. Nabi SAW mengajar kita untuk berdoa, minta pertolongan kepada Allah. Allahumma anta abudi wa anta nasiri, bika ahulu wa bika asulu wa bika uqatilu. Allahumma anta abudi wa anta nasiri wa bika ahulu wa bika asulu wa bika uqatilu. Allahumma anta abudi wa anta nasiri, bika ahulu wa bika asulu wa bika uqatilu. Maksudnya, ya Allah, engkau ni pembantu aku, engkau lah pembela aku. Ya Allah, pertolonganmu yang aku
menyebabkan aku dapat bergerak, dan dengan pertolonganmu menyebabkan aku dapat berusaha, dan dengan pertolonganmu menyebabkan aku dapat mempertahankan diri aku, menyebabkan aku dapat mempertahankan diri aku, dapat meninggikan kalimahmu, bekerja untuk meninggikan kalimahmu. Ni kalimah ni tuan-tuan mempunyai kaitan dengan ayat yang ke-51 yang digunakan oleh Allah Subhanahu wa taala, wa ma kuntum muttakhidhal mudillina aduda. Kamu janganlah mengambil syaitan ini sebagai membantu kamu. Kamu takkan temu rahsia kejayaan, kebahagiaan yang kamu cari-cari selama ini. Sebaliknya, kamu nak perkara ini semua, kembalilah kepada aku. Antara cara kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, mengamalkan Islam, ikhlas dalam amalan yang kita lakukan. Telah kita simak sama-sama pandangan yang dikemukakan oleh beberapa sarjana Islam, antaranya Syekh Atiyah Khumais dalam kitabnya Minhaj al-Anbiya fi Tazkiyatin Nufus. Pernah kita ceritakan rahsia kebahagiaan sebelum ini, dan banyakkanlah berdoa. Antara doa yang ma'thur yang Nabi SAW amalkan, Nabi wasiatkan kepada kita umatnya untuk mengamalkan, dan hadis ini merupakan hadis sahih dalam Sahih Al-Kalim At-Tayyib. Doa, Allahumma anta abudi wa anta nasiri, bika ahulu wa bika asulu wa bika uqatilu. Ya Allah, engkau penolongku, engkau pembelaku, dengan sebab engkau aku berusaha, dengan sebab engkau aku dapat bergerak, dengan sebab engkau ya Allah, dengan kuasamu, dengan rahmatmu, dengan kasih sayangmu, menyebabkan aku dapat mempertahankan diriku, dapat menjalin kehidupan pada hari ini, mencari rezeki engkau kurniakan. Ini doa yang kita minta pada Allah. Idza sa'alta fas'alillah, wa idza ista'anta fasta'in billah. Kalau kamu minta pertolongan, mintalah pertolongan kepada Allah. Kamu minta satu perkara, mintalah kepada Allah. Itu tanda diri kita ni mempunyai hubungan yang rapat dengan Allah SWT, menjauhi pengaruh syaitan dalam hidup kita. InsyaAllah dalam kuliah akan datang kita akan lihat pandangan oleh Said Qutb, mengapa Allah SWT menggunakan dalam ayat 54, wa kana al-insanu aktsara syai'in jadala. Dan sememangnya manusia itu merupakan satu makhluk yang banyak sekali dia punya songilnya, banyak sekali bantahannya. Kenapa Allah gunakan wa kana al-insanu aktsara syai'in? Kenapa guna syai'in? Manusia merupakan makhluk. Kenapa dia sama tarafkan dengan benda? Kalau kita belajar bahasa Arab, syai'un maknanya benda. Orang Arab dia kata tak ada apa-apa, mafish. Pendek daripada mafish syai'. Ish tu ayu syai'. Syai'un dipendekkan jadi syai'. Ish. Mafish. Ya? Syai' maknanya benda. Mengapa Allah Taala menyamakan manusia dengan benda? Yang sama tarafkan dengan benda kerana kelemahan manusia yang akan kita lihat dalam kuliah akan datang dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.